Assalamualaikum. Hopefully you all in the good condition. So now we discuss on the lecture 4 in terms of computer aided design, AutoCAD. Right, learning outcome for this topic to demonstrate the use of CAD tools create 2D and 3D models. Objective for this lecture, draw and modify multi-lines, draw and modify hatch, draw and insert block, produce isometric drawing using the isometric setup procedure, use viewport with its application to isometric drawing. Multi-line, how to get the multi-line menu from the drop-down. Choose the draw and then select the multi-line, or you can type the ML in command window, justification, top, zero, bottom, scale and style. So I show you how to draw the multi-line. Okay, either you take from the modify, a draw, okay. Or you can use ML, enter, okay, justification, scale and style, okay, start point, next point, okay, enter. So you see this multi-line, if you zoom, this two line, okay, at the if you draw one time, this be the double line. Okay, so you can choose the style. Okay, for example, okay, if here you can see the type of multi line. Okay, if you go to the here, okay, in the formats.
Okay, scale you boleh besarkan. Contohnya kat sini. Okay, dia jadi besar lah. Bukan dia yang sebelum ni. Okay. Alright. Seterusnya. Nak tengok dari segi ML style. Okay, ML style standard. Okay, you create new style. That's new file layer. Okay. This line type, okay. And then you can modify. And then you can load the file packets. Okay. Standard test. Okay. So, okay. Modify multi-line style. ML edit, okay. So you can change the type of lines you can use. For example, this one. Okay. Okay, draw first. ML edit. Macam ni, you boleh edit. And then okay, tengok contoh macam ni ya. Dia boleh sambung. Okay. Ni multi-line. Multi-line. Okay. Seterusnya adalah hash. Okay. So hash you boleh draft symbol in the AutoCAD. Okay. Lebih mudah lah kan. Kalau sebelum ni you lukis brick ataupun you lukis roof finishes apa semua tu, you kena lukis dalam manual kan, yang sebelum ni.
technical drawing. So yang ini you hanya klik beberapa button saja, you akan dapat apa nama ni, you akan dapat simbol yang you nak lah. Okay, contoh yang ni nak buat simbol konkrit, okay, ataupun nak buat simbol steel, everything lah. Okay, dia ada dalam AutoCAD. Okay, so macam mana nak buat untuk hash ni? Okay, saya nak buat hash di dalam kotak ni. Okay, you type saja hash, enter. Okay, pick up point dalam ni. Okay, you pick up point, click, and then select pattern. Alright, so let's say I nak gunakan arc shape. Okay, untuk roof. Okay, nampak kecil sangat kan? So, you kena adjust dia punya scale. Okay, ni terlalu besar, 200. So, maybe 50. Okay, lagi besar. So, 20. Okay, so kita siap dia punya bumbung kan? Okay, lagi cepat. You nak buat satu kerja lah. Okay, dah siap, you enter. Okay, then enter. So, you akan dapat ni lah. Okay. Alright. And then you tekan escape untuk cancel kan lah. Okay, ini untuk hash. Okay, mudahnya. And then seterusnya untuk block. Okay, insert block. Okay, block ni selalunya kita gunakan untuk masukkan sesuatu objek ataupun simbol yang dah siap daripada library. Okay, ini juga untuk memudahkan kerja-kerja lah, kerja-kerja drawing, melukis plan. Okay, so you pergi ke draw and insert block. Okay, you insert block ataupun type B saja. Okay, and then dia akan keluar yang macam ini. So you kena pick up the point object. Okay, yang you dah lukis. Okay, so contohnya letak ni name R, then you save dulu you punya block yang asal lah, yang you dah lukis satu. And then next time you hanya masukkan saja block tersebut. Okay, so saya tunjuk kat sini. B, enter, and then select object. Okay, yang ini tukar kepada mm. Okay, select object. So you select. Object, enter, tekan keluar balik. Convert to block. Okay, and then name you letak roof contohnya. Okay, and then scale uniform ni. Okay. Okay, now sekarang ni dia dah jadi satu block ah. Okay, so you tekan enter. Okay, now dia dah save kepada block. Okay, block editor ni. Alright, so you save the block. Okay, bila dah save block, you keluar balik. Okay, close block editor. Pergi kat home semula. Okay, dah tak ada kan dia punya ni. Macam mana nak insert block?
Okay. So you ambil roof and then click okay. Okay, close. Dia tak ada save. Sekejap. Okay, ni ada insert type I, enter. Scale, rotation, okay. So, you tarik. Okay, ni dia dah keluar kat sini kan. So, you click and then zoom tengok. Right, ini block lah. Ataupun you nak cari dekat library. You kena save dulu lah library untuk block and then you select mana-mana. Sekarang ni saya tak ada save dalam ni block. Okay, ini contoh insert block and insert semula block lah. Alright, seterusnya isometric drawing beside the product. Okay, you nak buat isometric ada right, left and top. Okay, so okay, seterusnya produce a drawing like this from your to go from one plane to another. So you boleh lukis sebelah ni atas dan sebelah kiri kiri lah. Okay, so macam mana nak active isometric? Okay, you kena activate the isometric snap or grid by clicking on. Okay, okay, so kat mana dia punya ni? Dekat isometric, you kena on dulu di sini lah. Okay, dekat setting isoplane by type isoplane the command line. Alright, so you boleh tukar-tukar gunakan F5, okay, untuk melihat ni lah. Okay, F5 ni untuk tengok plane mana yang you nak lukis lah. Contohnya kiri, kanan, atas. Okay, top. Alright. So, nanti dia akan bagi ni. So, sekejap lagi saya akan tunjuk macam mana you nak tukar dia punya plane. Okay. Select the isoplane you want to circle. Okay. Okay, contoh macam ni lah. Alright. Drawing. Kita pergi sini. Drafting setting. Okay. Okay, ini isometric. Dia tengok dia punya grid line pun berubah. Okay, di belakang. Okay, sekarang ni left. Okay, so kalau top dia akan jadi macam ni. Dia tengok dia punya grid line di belakang, dia top sekarang ni. And then tukar ke right. So dia akan jadi macam ni lah. Okay, untuk kenal ataupun you boleh gunakan F5. You click saja F5, dia akan bagi tahu di common window ni. Itu sekarang ni adalah isoplane right. Okay, now tukar kepada left. Okay, and then top right.
So contohnya you draw kotak tadi kan. Okay, ini adalah top. Okay. Okay, so sekarang you draw top. Now you nak draw left ataupun right. Okay, draw right dulu. Eh. Right belah ni. Okay, you tekan F5. So dia akan berubah lah. Okay, daripada top kepada right. Okay, line. Macam biasa je line dia. Okay, buang bawah. Okay. And then tutup. Alright. So sekarang you dah draw right. Okay, now you nak draw left, you tekan F5 lagi, dia akan jadi isoplane left. Okay, so you akan draw left lah. Okay, and then line bawah, berikan dia punya titik dia. Okay, kat sini. Okay, close. Okay, right, so you dapat lah dia punya apa nama ni, kotak berbentuk 3D. Okay, isometric. Alright, so macam mana nak lukis circle yang dia dalam ni, dia bagi circle ni. Okay. Okay, contoh circle yang dia bagi dalam ni. Okay, macam mana nak buat dia. Alright. Kalau saya buat circle biasa, okay, ni adalah normal circle. Sekarang ni kita di right, left. Okay, so kita letak circle biasa dalam ni. Isometric ni, dia akan jadi tak tepat lah. Dia bentuk dia macam tak kena lah dengan top. Okay. Kalau top, kalau tak silap saya boleh. Eh, tak boleh juga top. Okay. Dia akan jadi macam bentuk dia tak kena lah dengan bentuk isometric ni. Okay. So saya buang dulu. Kita kena letak circle yang dipanggil ellipse. Okay. Ellipse. Okay, ellipse. Alright. So kita ambil ellipse untuk top. Okay, untuk right. Okay, tu macam mana nak letak circle lah di dalam ni. Okay, seterusnya viewport. Okay, untuk memudahkan kerja-kerja buat 3D ni, you boleh buat viewport. Okay, setting viewport. Macam mana nak setting viewport? Start new drawing in digital view from the view pull down menu, select viewport. Okay, view. Okay, pergi ke viewport. Okay, model viewport. Okay, so macam mana kita nak bentukkan dia lah. Contohnya tree below. Okay, so kat sini you boleh setting dia untuk jadikan dia sebagai contohnya sekarang ni kat sini adalah top. Okay, you boleh tukar dia, you tekan F5. Akan jadi right. Okay, kat bawah ni top juga. Okay, kat sini kita tekan dia jadi left. Contohnya tu lah. Okay,
Ini boleh tukar-tukar lah. Boleh punya ni. Okay. File left. Okay. Ini boleh tukar-tukar kat sini. Tops. Ada cari objek. Okay. Okay. So you boleh draw mengikut ni lah. So you tengok cross apa nama ni, cross line ni. Ini dia bentuk top, ini right, dan ini tukar pada left. Okay. So you boleh draw mengikut viewport sendirilah. Okay. Yang ini right, you draw je untuk right. And then yang ini untuk top, you draw untuk bahagian top ni. So yang ini left, you draw bahagian left. Okay, itu je. Okay. Ada sini untuk setting lah. Dia punya viewport untuk lebih mudah kerja-kerja melukis. Okay, ataupun to draw the drawing in the AutoCAD. Alright, ini contoh dia yang keluar. Okay, isoplane. Line saving arrangement. Ini untuk saving the port. Okay, you boleh set you punya port sendiri lah. Okay. Text. Okay, you boleh try nanti text macam mana nak buat 30 degrees text. Okay, kalau belah kanan you akan buat positive 30. Kalau kiri you kena buat negative 30. Okay. So, kenapa you kena buat ni? Bila you buat satu drawing, you kena ikut lah dia punya kedudukan dia dari segi teks ni. Okay. So, yang ini I tinggal for your exercise and tutorial. Okay. You explore macam mana nak dapatkan 30 degrees of text. Alright. Okay. Kita habis untuk lecture 4. Draw and modify multiline. Draw and modify hash. Draw and insert block. Produce isometric drawing using the isometric setup procedure. Use viewport with the application to isometric drawing. Okay, thank you so much. Assalamualaikum.